Oleh kerana kita berada di peringkat penutup kepada penutup The end of the end ketua. Uh, Jadi sekarang ni kita akan uh, dengar daripada kedua-dua mereka juga Suatu penggolongan selama tiga uh, minit Dan kita sekali lagi mulakan dengan Ustaz Abdul Rahman Bismillahirrahmanirrahim Sedang hadirin tuan-tuan dan puan-puan Kita berbicara panjang tentang pihak 13 orang muda nak pilih siapa jadi saya tekankan di sini Yang paling penting dalam keadaan sekarang Apabila politik ini mula menjadi satu budaya politik Yang bercakap dengan prinsip dan dasar Islam Yaitu politik membenci, politik persepsi Lontaran-lontaran persepsi tanpa analisa dan fakta Apa tugas anak muda, tuan-tuan dan puan sekalian? Tugas anak muda adalah menganalisa setiap maklumat yang mereka perolehi Firman Allah di dalam Al-Quran وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِعِلْ إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرُ وَالْفُعَاتُ كُلْ لُكُلَ إِكَ كَنَا عَنُ Jangan kamu berpendirian dengan sesuatu yang kamu tidak ada ilmu tentangnya Sesungguhnya pendengaran, penglihatan, hati Kesemuanya akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu SWT Sedang hadirin tuan-tuan dan puan sekalian Persepsi yang dilontarkan isu rasuah Persepsi yang dilontarkan, dikaitkan pemimpin-pemimpin Antaranya dengan isu pembunuhan Isu hal-hal yang tidak sewajarnya Bahkan saya katakan hal yang sama juga tak boleh dilakukan oleh orang yang pro kepada kerajaan kepada pro pembangkang. Ini hal yang perlu kita selesaikan. Kalau kita sama-sama asyik salah menyalahkan antara satu dengan yang lain, sampai bila kita nak memperbetulkan kaedah berpolitik pada hari ini. Kita konsisten, Tuan-Tuan dan Puan sekalian. Apabila pada hari ini saya katakan pas, contohnya, mengatakan bahawasanya politik tak dapat dipisahkan dengan Islam. Okey, itu satu hal yang baik. Tapi politik yang bagaimana? politik yang syar'i, bukan politik persepsi, bukan politik mengumpat, bukan politik menuduh, bukan politik memfitnah. Sidang hadirin tuan-tuan dan puan sekalian, kalau nak dibangkitkan dengan isu-isu sebentar tadi contohnya sekolah agama rakyat. Saya katakan di sini, apabila DAP sendiri memperjuangkan kesamarataan, DAP sendiri apabila memperjuangkan sama tara dari sudut satu hari nanti Usaha-usaha Manifesto Di dalam buku jingga Contohnya Saya bagi contoh Akan dilaksanakan oleh PAS juga Seperti menghapuskan Kesemua sekali Sekolah-sekolah jenis kebangsaan Seperti Cina Seperti Tamil Apabila hak bersama Anda dalam pendidikan Sila hadirin Tuan-tuan dan puan sekalian Ini adalah realiti yang saya yakin Juga kita orang Islam Kita tak bersetuju Kita inginkan hal seperti ini Perlu diperjuangkan Dan dipertahankan Sinang hadirin, tuan-tuan, kita perlu berfikir panjang untuk memilih dan menilai. Maka saya katakan, saya tekankan sekali lagi di sini, sinang hadirin, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita semua anak-anak muda perlu berusaha untuk mengubah, mengubah struktur politik pada hari ini. Mengubah sinang hadirin, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, cara sidang hadirin tuan, tuan dan puan sekalian la imana liman la khala qala. tidak ada iman bagi orang yang tidak ada akhlak sidang hadirin tuan, -tuan dan puan sekalian maka kita jadikan pertemuan seperti ini pertemuan untuk kita mengangkat agenda Islam itu yang terutama pemuda memilih orang-orang yang mana mereka lihat mampu untuk mengangkat kedudukan dan mempertahankan agama mereka sidang hadirin tuan-tuan dan puan sekalian wallahu a'lam Dan masa 3 minit juga untuk Ustaz Nasruddin uh, Terima kasih sedara moderator dan kepada semua uh, yang hadir pada hari ini uh, Pertama sekali saya nak tegaskan Rasuah yang berlaku dalam negara kita bukan persepsi Dia satu realiti Rasuah berlaku dalam negara kita ini sampai tahap yang sangat parah Indeks rasuah di peringkat negara kita sangat-sangat teruk Hatta Ketua Mahdi sendiri mengakui kerosakan yang dihasilkan daripada rasuah ini teruk Dan penyakitnya sampai membarah sampai ke usus dalam UMNO dan Barisan Nasional. Ini juga pengakuan saya, ini turut mati menyebut. Dan saya nak hormati sekalian, kita juga bukan nak menyalahkan antara satu sama lain. Tapi kita nak menyatakan yang salah itu salah, yang benar itu benar. Ya! Kemudian yang ketiga, saudara yang nak hormati sekalian, kita menegur pemimpin. Bukanlah kita tiba-tiba datang terus melaung dan uh, menjerit, mempantah tidak. Biasanya, resmi dan adat kami dalam hati. Sebelum kita banta satu perkara, kita jumpa, kita serap memorandum, kita buat dialog. Ini memang kita buat sejak dulu. Kita panjat habis kementerian, kita panjat. Kita pergi jumpa dengan pemimpin mufti-mufti. Semua kita jumpa untuk kita nyatakan uh, secara bertulis memorandum kita dan kita berikan nasihat. Tetapi apa yang berlaku, ialah kita nak beramal dengan atin nasihat. قلنا لمن لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم كنت نعبر أمال لك itu Bahawa agama ialah nasihat tapi malam masalah kita nasihat kita selalu saja diabaikan selalu saja diabaikan saya, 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 saya hampir pasti saya hampir pasti tapi kalau saya silap mungkin tak patut boleh terbetul saya hampir pasti bahawa nasihat daripada ulama muda UMNO ni pun sebahagian besar pimpinan UMNO tak peduli pun sebab, sebab, ini, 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 keadaan yang, yang berlaku dalam dalam amno dan barisan nasional sejak dulu yang menyebabkan kita tengok orang, orang muda hari ini dia nak perubahan. Saya tadi orang muda mahukan perubahan. Justru itu orang muda dia nak tengok politik berasaskan ilmu dan fakta. Saya setuju. Dia tak nak politik yang berasaskan emosi dan auta. dia nak kepada kepada ilmu dan juga fakta. Dan pemimpin yang dipilih bukan saja mampu memimpin tetapi dilihat dilihat, dilihat mampu dan juga benar Telus dan juga adil dalam memimpin. Sebab inilah antara karakter kepimpinan. Sebagaimana Allah tegaskan, Allah tunjuk cara macam nak pilih pemimpin. Nah, ya Dawu, inna ja'alna kekhalifatan fil ard. Fahkum bainan nas bil haq. Wa la haq. Fayudillaka an bilillah. Wahai Dawud, kami jadikan engkau sebagai pemimpin di atas muka bumi ini, khalifah. Hukumlah dengan benar. Dan jangan kamu ikut hawa nafsu kelak kamu akan menyeleweng dari perjalanan Allah Subhanahu wa taala. Jadi anak-anak muda harus buat perubahan dan perubahan yang dibuat itu ialah ke arah mencari pemimpin yang ditawarkan, pemimpin yang mana yang mampu melakukan perubahan keluar daripada gemeluk dan konflik yang berlaku dalam negara kita yang tidak berkesudahan pada hari ini. Jadi saya tertulah menyatakan di sini bahawa uh, perubahan yang dilakukan oleh Pakatan Rakyat hampir menepati aspirasi anak muda. Wallahualaikum warahmatullahi Saya rasa kita semua-semua berterima kasih Kepada kedua-dua pendepan ini Yang telah meluahkan perasaan Pemikiran dan pandangan mereka Yang amat bertuah Yang amat memanfaatkan kita Sebagai hadirin dan hadirat pada hari ini Tuan-tuan nah, dan puan-puan Nampaknya masa menjelang Pilihan raya ke-13 ini Telah menjadi suatu Pertarungan nyawa politik nah, Itu istilahnya Pertarungan nyawa politik Apa golongan muda mampu menjadi tali hayat kepada pihak yang berkenan mituah itu patut disoal jadi uh, saya rasa kita masih bertuah kerana kedua-dua mereka dalam kajutan mereka telah menghidupkan uh, tradisi debat sehingga di kepala saya muncul suatu pandangan bahawa suatu school of thought, suatu aliran baru dalam pembukaran intelektual sedang berlaku dan berkembang di pekarangan yang dihidangkan oleh Sina Harian dan Astro ini dan sebagainya. Oleh itu, kita sekali lagi seharusnya menunjukkan penghargaan kepada kedua-dua pendebat yang telah menjayakan program ini dan dengan ini juga berakhirlah majlis debat kita pada hari ini. InsyaAllah kita berjumpa lagi.